Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi dalam ulasan pra-perlawanan Bola Sepak Sukansi 2021 di Vietnam. Pada jam 5 petang ini waktu Malaysia, pasukan negara akan turun menentang pasukan Kemboja pada perlawanan terakhir peringkat kumpulan B. Perlawanan petang ini cukup penting buat pasukan Malaysia kerana akan menentukan siapakah yang akan menjadi juara kumpulan B serta pasukan manakah yang akan menanti skuad Harimau Muda di peringkat separuh akhir. Ayuh kita tinjau persediaan pasukan negara, apa kata pengendalinya Brett Maloney. Siapa yang bakal menunggu skuad bawah 23 tahun negara di pusingan separuh akhir bola sepak sukansi di Hanoi, Vietnam bukan perkara utama yang bermain di fikiran pengendali pasukan Brett Maloney ketika ini. Hal ini kerana Maloney mahu memastikan rekod tanpa kalah Malaysia dalam saingan kumpulan B dapat diteruskan pada pertemuan terakhir bertemu Kemboja hari ini. Maloney berkata walaupun Malaysia sudah mengesahkan slot ke separuh akhir, namun beliau tidak mahu anak buahnya leka dan memberi peluang kepada Kemboja meraih kemenangan pada perlawanan terakhir itu. Fokus kini adalah berhadapan dengan Kemboja, termasuklah memperbaiki kelemahan terutama pasukan negara yang gagal manfaat peluang di hadapan gol lawan. Jika melihat perlawanan menentang Singapura, kita menguasai perlawanan dan terlalu banyak peluang untuk menjaringkan gol namun gagal menerjah gol lawan, kata Brett Maloney. Kini skuad Harimau Muda perlu fokus untuk mengalahkan Kemboja pada aksi terakhir kumpulan B untuk mara selaku juara kumpulan bagi mengelak pertembungan sukar dengan juara kumpulan A di separuh akhir. Vietnam dan Indonesia mara ke separuh akhir selepas kedua-dua pasukan itu muncul juara dan naib juara kumpulan A. Vietnam mara selaku juara kumpulan selepas menewaskan Timor Leste 2-0, manakala Indonesia pula mengatasi Myanmar 3-1 pada perlawanan terakhir peringkat kumpulan yang berlangsung semalam. Pilihan kini di tangan Malaysia. Jika mahu mengelak berdepan Vietnam, anak buah Brett Maloney wajib mengalahkan Kemboja dalam perlawanan terakhir kumpulan B. Hanya kemenangan yang membolehkan skuad Harimau Muda mara selaku juara kumpulan dan menempah pertemuan dengan musuh tradisi Indonesia. Sama-sama kita nantikan perlawanan di antara Malaysia menentang Kemboja jam 5 petang ini.